Datuk Seri Mukris berkata Kedah mengambil pendirian tunggu dan lihat mengenai pelaksanaan hukum hudud di Kelantan. Ia memandangkan proses pelaksanaannya dijangka akan mengambil masa selepas ini kerana kelulusan yang diperlukan di pelbagai peringkat. They have the right to choose on their own. Proses untuk meluluskan hukum hudud ini di Kelantan saya kira akan mengambil masa. Kerana selepas ianya diluluskan di peringkat sedang dewan di Kelantan, kemudian ada dua proses lagi di Parlimen, satu untuk meluluskan enactment 355. Itu mungkin melalui, kalau tak silap saya, dengan majoriti mudah. Tetapi untuk pindaan perlembagaan, khususnya 76A, yang itu melibatkan hukuman yang lebih berat untuk curi dan rompak, memerlukan pindaan kepada perlembagaan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat mingguan EXCO di Wisma Darul Aman Alusta. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang dijangka akan membentangkan undang-undang persendirian berkenaan di Parlimen untuk diluluskan.